Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam. Buat masa ini saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi selamat menyertai program saya, terutama kepada bakal-bakal calon STPM atau lebih tepat bakal-bakal calon MUWET, Malaysian University English Test. Boleh juga kita sebut MIUT. Saya pernah mendengar sebutan MIUT untuk Malaysian University English Test, dan juga ada pelajar-pelajar yang pernah bertanya saya, cikgu boleh ajar saya, atau Dr. Lee boleh ajar saya MUET, begitu. Saya rasa okey, tidak ada masalah. Jadi kali ini sesi pertama, video pertama, di mana saya akan mengajar kalian bagaimana menulis karangan esei task 2 untuk MUWET, format yang terbaru, format 2021 dan seterusnya. Sekarang 2024, so saya rasa mungkin beberapa tahun yang akan datang kita masih menggunakan format ini. Jadi untuk tes ini task 2. Sebenarnya saya patut menulis task 2 di sini. Bahagian penulisan task 2. Okay. So nama kertas peperiksaan ini 800/4, 250 patah perkataan, 60 markah diberi, itu markah penuh, dan 50 minit dicadangkan. Lebih baik kita mengikutlah cadangan lembaga peperiksaan. Kita boleh lihat juga di kertas peperiksaan 50 minit dicadangkan suggested time. Saya rasa 50 minit itu okey. Jadi kita ikutlah arahan. Sebenarnya dia bukan arahan, ia adalah cadangan. Jadi saya rasa kalau kita ikut cadangan ini betul 50 minit. Untuk saya pun saya rasa, bagi saya ini jikalau saya ingin menulis 250 patah perkataan, saya perlukan 50 minit. Baik. Sesi ini saya akan mengajar bagaimana menulis pengenalan ataupun introduction. So pengenalan, 1 atau 2 baris untuk hook. Hook maksudnya 2 ayat permulaan, 1 atau 2 ayat permulaan karangan kamu dalam bahagian paragraf pertama ataupun bahagian pengenalan. Jadi gunakan 1 ataupun 2 ayat untuk hook. Selepas kita tulis hook, kita tulis background information dalam 2 atau 3 ayat. Okey, background information maksudnya kita beri informasi tentang tajuk kita. Lepas background information, kita gunakan 1 ayat jikalau ia adalah karangan argumentatif. Argumentatif maksudnya yang boleh kita berbahas. Dia bukan perbahasan, tetapi tajuk yang boleh digunakan untuk berbahas ataupun untuk karangan-karangan di mana kita setuju atau tidak setuju. So itu dipanggil stand. Okey, kalau karangan kamu adalah argumentatif ataupun jenis perbahasan jenis, maka kita mesti tulis dalam selepas background information, kita tulislah stand. So kita cakap I totally agree, I agree, I do not agree, or I partially agree, separuh. Okey, lepas kita tulis stand, sebenarnya kedudukan kita, pendirian kita. Tetapi jikalau ia bukan jenis argumentatif ataupun jikalau ia bukan jenis perbahasan, maka kita jangan tulis stand. Jangan. Ini untuk jenis agree, disagree.
ataupun partially agree. Kemudian kita ke ayat yang terakhir. Dalam satu ayat kamu buat satu ringkasan, satu rumusan. Kita panggilnya thesis statement ataupun pernyataan tesis. Kalau kita tengok thesis statement, kita akan memahami apa yang kamu akan terus tulis seterusnya. Contoh sebab-sebab sesuatu perkara, sesuatu isu berlaku. Sebagaimana kamu sedia maklum, kita sedia maklum. Untuk muat tajuk-tajuknya semua mengenai isu-isu terkini, isu-isu semasa. Jadi mungkin kita dikehendaki untuk membekalkan pendirian kita dari segi sebab-sebab ataupun faktor-faktor sesuatu isu berlaku, ataupun cara-cara untuk menyelesaikan masalah isu semasa itu. Okay? Faktor-faktor, so that means the reasons ataupun causes, kesan-kesan, effects, ataupun cara penyelesaian ataupun solutions to the problem. Lepas thesis statement, kita akan ke paragraf yang kedua, isi pertama, content point yang pertama. Kali ini saya akan ajak kamu menulis hook. Hook ialah ayat yang pertama karangan kamu. Kamu boleh menggunakan satu ataupun dua ayat. Terpulang. Okey, sudah cukup. Jangan kamu tulis pengenalan begini panjang. Jangan buat begitu. Bahasa Inggris tidak menggalakkan. Okey? Kita boleh kira. Kalau maksimum 2, 3, 5, 6, 7. Sudah. Okey? Ataupun 1, 1, 1, 1. Sudah. Pokoknya kita sudah menulis apa yang diperlukan, sudah. Okey, terus kita ke isi. Okey? Baik. Sekarang saya ajak kamu menulis dalam satu ayat atau dua ayat permulaan karangan kamu. Paragraf pertama. Kamu boleh menggunakan soalan. Itu satu cara yang sangat menarik. Contohnya, what is diabetes? Terus kamu tanya begitu. Kemudian kamu sendiri menjawab. Diabetes is, kemudian kamu memberi definisi diabetes. Apakah diabetes? Diabetes ialah satu keadaan, satu condition, a medical condition whereby there is sugar in the blood or too much sugar in our urine. Lepas itu kamu terus ke background information. Jadi cakap sedikit tentang diabetes. Mungkin sebabnya seseorang mendapat diabetes, ataupun berapa orang dalam Malaysia, berapa peratusannya yang mendapat diabetes dan sebagainya. Ya, waktu saya cakap begitu, teringat pula lagi satu keadaan yang sebenarnya kasihan saya juga tidak ada tempat. Saya tidak akan tulis banyak lah. Saya hanya tulis nombor 8. Kemudian saya akan tulis statistics. Ataupun report. Atau reports. Okey, ataupun news, ataupun studies. Okey, tidak cukup tempat dalam di papan ini ya. Tidak apalah. Ataupun kamu boleh tanya begini. So kamu bertanya dengan what ataupun who.
soalan ini mesti tentang sukses, kejayaan. So kamu boleh bermula dengan ini memang tentang diabetes. Ini kejayaan. Kamu boleh mula begini. Siapa tidak mau berjaya dalam hidup kita? Very interesting, right? So, who wouldn't want to be successful? And then kita sendiri jawab, all of us do. Baru kita sokong tajuk. Ataupun tentang protection of wildlife. Okay, so mungkin, do we really want to protect wildlife? Indeed we do. Begitu. Kita tanya, kita jawab. Ataupun ini pastilah tentang happiness is having a lot of money. So, mula dengan wouldn't you? Negatif kan? Soalan negatif tetapi jawaban positif. Very good. We call it a paradox. Wouldn't you feel happier if you have a lot of money to spend? Of course you would. Sokong. Maksudnya banyak duit lagi gembira. Understand my meaning now? So, ini cara yang pertama. Mula dengan soalan, jawab sendiri. Ataupun terus yang nomor 2, gunakan a short dialogue, mungkin 2 ayat lah. 2 orang bercakap, kamu seorang bertanya lagi seorang menjawab. Dialog kan? Terus ke background information. Ataupun poem dari menggunakan 2 atau 3 ayat dari sajak ataupun pantun. Ataupun lyrics of a song. Sebuah lagu, kemudian kamu petiklah 2 atau 3 ayat dari lagu. So ini sangat kreatif. Bagi saya kalau saya sendiri tulis karangan, saya tidak akan memilih 2, 3, 4. Saya rasa terlalu hiasan, terlalu. Tetapi boleh, bukan tak boleh. Ataupun kamu boleh bermula dengan quotation. Quotation maksudnya apa yang pernah atau sekarang ini dikatakan oleh tokoh-tokoh yang terkenal. Contohnya Nelson Mandela, contohnya Mahatma Gandhi, contohnya bekas Perdana Menteri kita atau Perdana Menteri kita sekarang. Okey juga. Our Prime Minister, our ex-Prime Minister, tidak salah. Ataupun menteri-menteri yang mana, okey, tidak ada masalah. So I give you an example. Ini tengok quotation ini kita sudah tahu lah. Tajuk karangan kamu tentang kepentingan pendidikan. So mula dengan education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Ini dikatakan, kamu tulis begini. Tulis begini. Okey, simpan dash, kemudian orang yang mengatakan ayat ini atau quotation ini, Nelson Mandela. Ataupun kamu boleh cakap begini, according to Nelson Mandela, buka dan tutup. Buka pembuka kata dan tutup pembuka kata. Mesti ada pembuka dan penutup kata. Okey? Ataupun kamu boleh bermula dengan peribahasa. So, kamu boleh bercakap, the proverb says, many hands make light work. Ataupun kamu terus mula dengan, many hands make light work. This proverb is so true. Ini tentang apa? Ini tentang cooperation. Tentang kerja sama. Kalau kita bekerja sama, maka kerja kita akan diringankan. So many hands, banyak tangan, menjadikan kerja kita ringan. So ini tajuk mungkin gotong royong, ataupun kerjasama. So tajuknya begini. So kamu boleh mula dengan this proverb is so true. Terus beri background information atau kamu beri definisi.
Atau kamu boleh cakap, this proverb means that cooperation lightens our workload. Terus memberi. Ini boleh di ayat yang kedua. Kalau ayat yang ketiga kita boleh anggap sebagai background information. Okay? Ataupun nombor 7, kamu boleh mula karangan kamu dengan definition. Tidak tanya what is dyslexia. Kita terus cakap dyslexia is a condition, begitu ya. Terus memberi definisi. Atau dyslexia is defined as a condition whereby, okay, there is a, terus kamu memberi definisi dyslexia. Ataupun nombor 8, kamu boleh bermula dengan according to statistics, 60% of the population of Malaysia are youths. Pemuda-pemudi. Mereka adalah tiang negara, tajuk kita. Ataupun kamu boleh cakap according to news reports, accidents happen every day in Malaysia. Contoh sahaja. Okay, or accidents involving motorcycles is an alarming 50% of all accidents that happen in Malaysia. Wow. Ayat ini terus menangkap fokus pembaca. Kamu boleh bekalkan statistik berapa peratus, ataupun according to the news. Okay, disciplinary problems are getting out of hand. Wow, begitulah. Ataupun according to studies, according to research, boleh juga. Kamu mula beginilah, dan kamu mesti cakap sesuatu yang berkenaan dengan tajuk. Okey, sebab itu tadi saya cakap tajuknya mesti begini, sebab semua berkenaan dengan tajuk. Alright, so ini adalah ayat yang pertama dan kedua karangan kamu. Bahagian paragraf pertama dipanggil introduction ataupun pengenalan. Selepas video ini pertama, saya akan ke video kedua, introduction juga, tetapi saya akan ajak kamu bagaimana menulis background information, latar belakang, informasi latar belakang tentang tajuk kamu. Faham? Oke, so sila beri saya like, share dan subscribe. Dan jikalau kamu ingin membeli buku saya, buku grammar 1, 2 atau kedua-duanya sama sekali, sila WhatsApp kepada saya. Dan jikalau kamu ingin belajar pertuturan ataupun lisan, sila ke TikTok atau Instagram saya. Oke, so setakat ini sahaja. Sehingga kita berjumpa di video yang seterusnya. Selepas menonton, kamu akan pandai. Oke, dan tidak merasa cemas. Terutama kepada bakal-bakal calon murid yang contohnya di tahap atau sedang belajar di matrikulasi foundation yang tidak mendapat subjek murid dalam kurikulum. Maksudnya tidak belajar murid semasa belajar di matrikulasi dan di foundation. Sebab foundation dan matrikulasi itu sangat padat, jadi tidak ada lebih masa bagi pensyarat-pensyarat untuk mengajar lagi murid. So biasanya pelajar-pelajar matrikulasi dan foundation membuat persediaan sendiri. Kasihan juga. Sebab itu saya berkongsi dengan kalian. Dan untuk guru-guru yang ingin mengambil ijazah, ramai guru yang ingin mengambil ijazah, sebab mereka hanya mempunyai STPM atau diploma. So mereka juga menduduki murid. Mungkin mereka juga tidak mendapat sebarang bimbingan, sebab tidak ada orang mengajar kecuali dia pergi ke pusat tuition untuk mengambil tuition. Jikalau tidak, guru-guru yang sangat sibuk itu mungkin pun membuat persediaan sendiri. Jadi saya berharap saya boleh membantu, dan kepada kaki tangan awam atau siapa-siapa yang ingin menduduki murid.
Oke, sekian, terima kasih.